Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Sorry korang yang lama tunggu sebab Fara busy sikit tak buat video. Hari tu dah buat Korean makeup look kan, and Fara kata Fara akan buat makeup pelik pula. So hari ni Fara akan buat tutorial macam mana nak makeup like Joker. Not Joker, Joker. Macam Joker makeup. Tapi ni bukan Joker yang Suicide Squad tu tau. Ni Joker yang lama yang Batman vs Superman tu. So hari ni Fara mungkin akan guna face paint, campur-campur lah untuk dapatkan hasil makeup tu. Kita tengoklah jadi ke tak. Ni face paint yang macam untuk party budak-budak punya kan. Fara beli murah je. Fara tak ingat beli kat mana lah, tapi beli dengan husband RM7 lebih macam tu lah kot. So let's give it a try. Dia ada 6 colour: hitam, putih, merah, kuning, hijau, biru. Tapi kita akan guna hitam, putih dan merah kot. Kalau tak sesuai dengan muka, maksudnya colour dia tak naik, Fara mungkin akan campur dengan makeup Fara lah, makeup yang lain. So as usual, Fara akan guna primer. Bagi dia stay lama dekat muka. Nervous lah nak guna. Kecil je pun, sikit je dia macam nampak. Sikit je. Dia ada bagi brush kat dalam ni. Kalau tapi pakai brush ni besok pun tak habis kot. Macam tak ada je. Kalau tak cut colour dia, Fara akan guna Fara punya ulah. Tak pekat lah yang. Tak pekat sangat. Ada? Mana dia? Putih je. Tak apa. Boleh tak banyak. Kita habiskan. Before this tak pernah try face paint kat atas muka. Dulu time belajar diploma lah, ada je buat show. Nanti kita akan makeup muka. Lagi lah pelik. Pakai apa ni? Akrilik je kat muka. Baik tak rosak kulit time tu. Boleh lah. Benda pun murah kan. Harap tak rosak lah muka. Kulit muka Fara dah lah sensitif. So never mind. Bahagian mata ni tak payah fokus sangat. Sebab Joker bagi keliling mata dia hitam. Lupa pula. Lagi putih daripada tangan. Okay. Comot dah. Kena double banyak kali lah macam ni. Try pakai ni. Try pakai ni. Color ni a bit berminyak sikit. So boleh nampak kan berkilat. Contoh apa ni yang lagi banyak kali. Maybe kita ambil brush lagi halus kot.
merah. Okay, kita try warna merah dia pula. Kita try warna merah dia. Jatuh. Brush dia jatuh tadi. Kita ni dia keluar sikit lipstick dia. So tak apa. Sebab Joker dia ada bahagian dia tau. Bahagian mulut dia yang macam berdarah. Bukan berdarah. Joker bahagian mulut dia ada yang koyak kan. You wanita yang? Nevermind, kita tarik dia sampai atas. Ada senyum sikit kan, kita buat shadow di sikit sini. Ni macam relax je, tengok tak takut pun. Not blend, kita bagi dia ada macam shadow sikit. Dah lama gila tak buat painting. So nak buat painting atas muka sendiri. Sekejap, kita google macam mana muka Joker. Macam ni muka dia. Sama ke? Sorry man, have to copy your face. Okay, dah ada macam atas-atas sikit. Ni Joker my version, okay? Version sendiri. Okay ke? Dia tak takut lah. Macam ni kan? Jadi tak? Okey. Suami kata okey. Anak pun tak takut. Nampak kan Joker lah. Iman, mari sini. Masuk dalam video. Come. Tengok dia. Tengok. Tengok jauh Ayam, muka dia pelik. Tak takut ke? Jom, kiss Joker cepat. Ini nak dekat ke muka dia? Kiss pula. Kiss. Okay, dah. Ni look dia, Joker. Sorry, the nan tak ada. Sebab nan tu nak kena ada dia punya outfit lah. Apalah yang ada rotinan lah. Ni rotinan. Alright. Walaupun tak berapa nak sama sangat macam Joker tu. So ni, this is my version of Joker. Hope terhibur lah. Hibur. Dah. Macam mana? Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Thanks for watching. Ciao. Bukan ciao tu suami punya. Okay, bye. Bye. Bye.